cuba kepada rakyat Malaysia dan kepada kerajaan-kerajaan Malaysia yang kah. Okay guys, so sebelum saya memberi info terkini yang ramai tanya, Perdana Menteri dah tahu ke belum? Ini jawapan dan ini yang saya dapat baru ini. Okay, info terkini. Okay guys, so sebelum saya meneruskan pembentangan ataupun percakapan saya ini, info saya ini, saya nak maklumkan kepada semua, tolong sharekan video ini, kasihkan viral. Dan saya nak minta kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mana dah isi borang ataupun belum isi borang, anda layak komen di ruang komen saya dan follow saya. InsyaAllah anda pun akan dapat juga. Okey, di sini boleh saya kongsikan di paparan skrin, baru selesai bercakap dengan pegawai khas Perdana Menteri mengenai apa yang saya teks pada beliau di WhatsApp. Dan beliau maklum, sudah pun forward pada Dato' Ismail Sabri. Okey, saya bertanya sejujurnya, adakah PM maklum tentang tuntutan rakyat ini? Beliau menjawab, iaitu pegawai khas Perdana Menteri menjawab kepada apa Abang Azmi WhatsApp beliau. Beliau menjawab, ya, PM maklum, pada Isnin nanti saya akan hubungi beliau untuk bertanyakan tentang permohonan kunjung hormat sama ada boleh diatur ataupun tidak. Okey guys, dekat sini apa yang poin yang saya dapat, pegawai sulit Perdana Menteri dah pun maklum kepada apa Dato' Ismail Sabri, dan Dato' Ismail Sabri dah notis dah surat tersebut. Siapa pegawai khas sulit tersebut? Hafiz, Hafiz, nama dia Hafiz, SU Sulit PM. Okey, dan saya sebelum itu saya nak tutup video saya kali ini, jangan lupa follow dan share. Okey, saya sebagai timbalan setiausaha PGIR dan wakil rakyat netizen seperti mana yang anda kenal, mengucapkan ribuan terima kasih. Oh, lain pula video aku kali ini kan. Okey, assalamualaikum guys.